Salam sejahtera dan salam sayang Sabah bersama saya Dewiana Tinggolongon dalam berita Sayang Sabah. Seramai 4 lelaki tempatan berumur 29 hingga 50 tahun ditahan polis selepas disyaki memiliki senjata api bakakuk kira-kira jam 10 pagi di sebuah kampung di daerah ini pada Ahad. Ketua Polis Daerah Deputi Superintenden Douglas Tiong hari ini berkata, polis terus merampas 4 laras senapang jenis bakakuk berserta 23 butir peluru pelbagai jenis, 1 beg gelas dan sebilah parang. Ibu pejabat polis daerah memberi amaran akan mengambil tindakan tegas terhadap pihak dan individu yang didapati menyertai himpunan May Day di Padang Merdeka di sini pada 1 Mei ini. Hasil risikan polis mendapati himpunan May Day yang dianjurkan Bersih Sabah bersama kira-kira 35 pertubuhan bukan kerajaan NGO itu akan tetap diadakan pada 1 Mei ini bermula 3 hingga 5 petang. Ketua Polis Daerah Assistant Commissioner M. Chandra berkata, pihak penganjur sebelum ini telah menghantar notis pemberitahuan perhimpunan tersebut kepada pihak polis namun terpaksa ditolak. Kerajaan berharap penubuhan Konsul Jeneral Republik Rakyat China di negeri ini dapat membantu meningkatkan lagi kerjasama dua hala khususnya melibatkan pelaburan ekonomi dan pendidikan. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairin Kitingan berkata, selain itu ia juga membuka lebih banyak peluang kepada rakyat China untuk mempelajari budaya dan adat resam masyarakat berbilang kaum di negara ini. Beliau berkata demikian sebagai wakil kepada Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Musa Haji Aman semasa berucap di Majlis Pelancaran Konsul Jeneral Republik Rakyat China di sini kemarin. Sabah is also featured prominently in the overall Malaysia-China exchanges. The export of our commodities to China and the many Chinese tourists who visit various parts of our state to spend their holidays, as well as Chinese students in Sabah's universities and colleges, are testimony of this promising and encouraging potential for us to further cement our relationship. Pusat Koridor Pembangunan Sabah SDC yang terletak di lokasi strategik di Asia Tenggara berpotensi membantu melancarkan urusan perdagangan antara pelabur China dengan negeri ini. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairin Kitingan berkata, kerajaan berharap pusat SDC dapat menarik minat lebih ramai pelabur China meneroka peluang kerjasama ekonomi di Sabah. Katanya, SDC mempunyai pusat yang boleh memudahkan perdagangan dan pelaburan antara Sabah dan China. Beliau berkata demikian sebagai Wakil Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Musa Haji Aman semasa berucap di Majlis Perasmian Penubuhan Konsul Jeneral Republik China di sini kemarin. The Sabah Development Corridor has a one-stop center that can facilitate trade and investments between the two and our strategic location within Southeast Asia is an added bonus in this respect. I call on more prospective investors from China to explore opportunities for economic cooperation in Sabah. There is potential to forge partnerships in the hospitality sector and infrastructure development, and in the downstream processing of palm oil as well as oil and gas. Dewiana Tinggolongon, Sayang Sabah.